Bermula hari ini, perkhidmatan van perantara transit aliran ringan LRT dibuka untuk percubaan selama 4 bulan sehingga 14 Mac depan. Buat permulaan, ia dilaksanakan bagi laluan T252 dari projek perumahan rakyat PPR Sungai Bonus melalui PPR Desa Rejang ke LRT Wangsa Maju. Kita ikuti laporan Muhammad Ashraf Ishak yang meninjau secara eksklusif hari pertama operasi percubaan van perantara LRT tersebut. Perkhidmatan percubaan ini dikendalikan Rapid Bus Niam Berhad, iaitu anak syarikat Prasarana Malaysia Berhad, bagi memantapkan hubungan rangkaian pengangkutan awamnya. Kemudahan ini akan memfokuskan kawasan yang tidak dapat dilalui bas Rapid KL kerana masalah jalan raya yang terlalu sempit, terutama di kawasan perumahan. Ada kawasan di Kuala Lumpur ni, especially kawasan-kawasan yang padat penduduk, tetapi bas-bas kita tak boleh lalu. Jadi salah satu tujuan kita ialah untuk adakan option lah sekiranya kita nak cover this kind of area. Yang kedua ialah ada juga laluan-laluan kita di mana kita gunakan bas tetapi jumlah penumpang yang terlalu rendah. Jadi kita pun nak tengoklah sama ada kita boleh mengurangkan kos operasi kita dengan menggunakan bas-bas apa ni dengan kenderaan kecil lah. Perkhidmatan ini beroperasi dari pukul 6 pagi hingga 12.30 malam menggunakan 3 van berwarna merah jambu. Kadar tambang RM1 dikenakan kepada penumpang dengan kaedah pembayaran tanpa tunai dengan menggunakan pas tanpa had My30, Touch and Go dan kad konsesi. Dari segi kapasiti van ini mampu memuatkan 10 orang penumpang pada satu-satu masa dengan kekerapan 20 minit bagi setiap satu perjalanan. Orang ramai juga boleh mengetahui lokasi semasa van tersebut dengan menggunakan aplikasi Google Maps, Moovit atau melayari portal My Rapid Bus Kiosk. Kemudahan ini akan memudahkan penumpang untuk merancang perjalanan mereka sebaiknya tanpa perlu menunggu terlalu lama di kawasan hentian van. Okey, memang baguslah. Sebab kalau macam biasa, kalau kita nak daripada sini, kita nak pergi ke Wangsa, Era Wangsa Maju ke apa kan, kita kena berpusing dulu, kena turun ke KL dulu, pusing dulu. So kalau buat macam ni, okeylah. Mudahlah. Mudah. Tak adalah berpusing-pusing balik. Tapi baru tahu. Okey jugalah. Convenient lah. Convenient. Sokongan orang ramai amat diperlukan dalam menggunakan perkhidmatan tersebut bagi menganalisa keperluan dan kecekapannya. Maklum balas pengguna terhadap perkhidmatan van tersebut akan digunakan pihak prasarana untuk menentukan sama ada perkhidmatan itu akan diteruskan dan diperluaskan di kawasan-kawasan yang lain. Laluan T252 yang menghubungkan PPR Sungai Bonus ke stesen LRT Wangsa Maju ini akan menjadi projek perintis kepada perkhidmatan ini. Ianya akan memberi lebih banyak kemudahan kepada orang ramai dalam memanfaatkan sepenuhnya perkhidmatan pengangkutan awam yang telah disediakan kerajaan. Muhammad Ashraf Ishak, Berita RTM.